Okey, uh, Baik, kita nak kembali ke studio pada pagi ini untuk kita bercakap berkenaan dengan um, satu lagi topik yang menarik iaitu cara untuk menguruskan ubat um, sewaktu menghadapi banjir. Uh, ini penting sebenarnya sebab kadang-kadang apabila ada banjir mungkin tak akan terputus bekalan ubat disebabkan kita perlu berpindah ke pusat pemindahan sementara. Jadi bagaimana untuk kita menguruskan uh, terutamanya untuk mereka yang mempunyai penyakit-penyakit yang memerlukan ubat-ubatan ini. Jadi seorang tetamu di studio kami bawakan, setengah uh, pagi diucap kepada Cik Amar Kamar selaku pegawai farmasi Hospital Kuala Lumpur. Assalamualaikum selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi selamat pagi. Okey, baik. Um kita nak nak minta untuk Cik Amar kongsikan sedikit bagaimana sebenarnya banjir ini boleh memberikan kesan terhadap penjagaan kesihatan pesakit. Baik. Assalamualaikum. Terima kasih atas jemputan. dan untuk menjawab persoalan yang diutarakan Um jelas uh, banjir sebenarnya memberikan implikasi yang besar kepada pesakit secara umum dan banyak lagi benda-benda yang lebih spesifik mungkin kalau kita selami banyak masalah boleh berlaku jika pesakit ada banjir mengalami banjir dan menguruskan ubat-ubat tersebut. Contoh yang boleh saya berikan adalah um akibat daripada banjir, jalan mungkin ditutup dan sebagainya akan hmm. me, uh, menghadkan kebolehan seorang pesakit itu mendapatkan rawatan di klinik kesihatan sebagai hmm. contoh hmm. ataupun uh, mendapatkan bekalan susulan daripada farmasi sebagai contoh. Dan ini merupakan satu masalah besar sebab kita pernah hadapi situasi yang sama pada ketika MCO sebelum ni di mana banyak pesakit yang terlepas temu janji disebabkan uh, penghadan uh, apa kita panggil jal, uh, keluar daripada rumah so maka mereka terlepas temu janji bila masuk dekat dalam wab bila kita tanya um, appointment kat mana sebelum ni dah 2 tahun tak pergi sebab mereka kadang-kadang kita risaukan bila dah mula tertinggal ubat akibat daripada restrictions ataupun masalah-masalah yang saya sebutkan tadi akan menyebabkan mereka rasa mungkin tak apa. Bila kita tak makan ubat dalam masa satu hari ataupun dua hari sebagai contoh, kadang-kadang dia bersifat asymptomatic maksudnya mm -hmm. tiada simptom mm -hmm. dia tak rasa apa-apa yeah. jadi bila jadi macam tu dia akan rasa oh, tak apalah mungkin kita boleh tangguh benda ni akan berterusan menyebabkan mungkin pesakit tidak makan ubat untuk tempoh masa yang lama itu isu yang yang kedua yang mungkin saya boleh highlight juga adalah akibat daripada uh, ubat yang mungkin ditenggelami air mm. mungkin ada banyak isu yang kita boleh uh, cuba uh, perbaiki untuk elakkan daripada pembaziran dan kehilangan ubat pada ketika banjir poin saya di sini untuk mereka-mereka yang berada dalam uh, kaum Kawasan yang mungkin um, berisiko untuk dinaiki air penting untuk mereka di, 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 diberikan penekanan dan uh, makluman macam mana nak uruskan ubat ketika banjir hmm. lah hmm. bagi saya. Okay, jadi apakah persiapan yang sewajarnya perlu dilakukan oleh pesakit-pesakit ini -pesakit sebab uh, ubat ni kita tak boleh simpan, dia ada expiry date. Yeah. Uh, kalau kita kumpul banyak-banyak pun yeah. satu ini dia akan luput. Uh, jadi macam mana ini persediaannya perlu dilaksanakan? Ni? Baik, um, persediaan boleh kita buat sebelum daripada berlakunya musim banjir sebagai contoh. Saranan kita. Kita mungkin untuk mereka yang menetap di kawasan yang berisiko untuk banjir, mungkin kita boleh minta mereka cakna akan apa yang kita panggil sebagai waktu banjir hmm. atau waktu musim hujan di kawasan tersebut. Bila kita tahu bolehlah kita buat persediaan awal. So Persediaan yang kita boleh amalkan di sini adalah penyimpanan ...pengstoran ubat yang lebih baik. Mungkin ubat-ubat yang ada dekat rumah diletakkan dalam bekas yang mungkin kalis air. Dan bekas-bekas tersebut haruslah mudah alih dan boleh dialihkan. Sebab takut nanti air naik tak sempat nak alihkan. Tapi kalau tak sempat alihkan, mungkin dah kalis air itu Alhamdulillah. Mungkin akan terselamat. Sebab kita kena faham bila banjir ini, bila ada musibah macam ni, ...pesakit mungkin akan utamakan perkara-perkara lain selain daripada kesihatan. Contohnya keselamatan, makanan kesihatan mungkin terkemudian. Yeah. So kita risau nanti ubat tu tak sempat diselamatkan. Bukan sahaja ubat tapi rekod-rekod uh, kesihatan, preskripsi. Preskripsi tu sangat penting sebab dia ada list uh, senarai ubat, ubat apa yang pesakit makan. Sekiranya ubat hilang dia boleh gunakan preskripsi itu untuk pergi buat penambahan ubat sebagai contoh. Dan um, penting juga untuk pesakit uh, saya uh, cadangkan kepada mereka untuk berunding dengan pihak yang merawat mereka doktor dan sebagainya sebelum masuk musim banjir itu cuba orang panggil negosiat eh, berunding untuk dapatkan tarikh temu janji itu selepas pada waktu banjir Oh. Sebab apa? Sebab kita secara teorinya pesakit dapat appointment selepas um, waktu banjir itu dalam tempoh sampai appointment tu dia ada ubat. Farmasi akan sentiasa bekalkan ubat sampai tarikh appointment. Dia akan menjadi sukar kalau sekiranya temu janji itu pada waktu banjir ada ke barangkali pesakit tak pergi pun sebab um, beris, apa kesusahan kesukaran mereka untuk ber, ber, berpindah daripada satu tempat ke satu tempat hmm. dan penting juga untuk kita uh, tahu akan uh, klinik kesihatan kita ni masa waktu banjir itu buka ke tidak, mm. jadi bilik gerakan ke tidak untuk memudahkan pergerakan kita ke sana. Dan pihak Kementerian Kesihatan Malaysia juga ada aa, mengesyorkan satu servis yang kita panggil sebagai SPUB. Mm -hmm. SPUB bermaksud Sistem Pendispensan Ubat Bersepadu. Mm -hmm. Di mana pesakit-pesakit yang ada di hospital, temu janji di hospital, dia tak perlu ambil ubat di hospital yang kadang-kadang jauh daripada kediaman. So, dia orang boleh ambil ubat tersebut di kawasan klinik kesihatan yang berdekatan dengan mereka. Aa, itu mudah untuk mereka tak perlu nak travel jauh-jauh itu mungkin saranan yang saya boleh cadangkan untuk sebelum masuk waktu manjilah. Hmm jadi untuk mereka yang yang tidak bersedia kan terlepas temu janji terlepas untuk ambil ubat sebab bekalan dah habis ha? um, ataupun am um, ialah keadaan logistik yang kurang susah untuk Betul. mereka bergerak keluar ke rumah mereka dari rumah mereka dan sebagainya uh, apakah tindakan susulan yang mereka boleh lakukan apabila mereka sudah terlepas semua temu janji dan juga ubat-ubatan yang perlu diambil ini baik jika terlepas temu janji um, kita memang tak boleh balik kepada yang dah terlepas lah. selalunya kita akan sarankan kepada mereka yang uh, ubat hilang ubat tercemar ubat yang mungkin dah terlepas appointment dan sebagainya untuk berjumpa dengan doktor atau pemeriksa yang merawat mereka pesakit-pesakit ini uh, dalam kadar segera uh, selepas surut banjir sebagai contoh sebab di situ kita akan mula buat saringan semula, penilaian semula sama ada seorang pesakit itu perlu dimulakan ubat yang lama ataupun tidak sebab kita tak tahu apa komplikasi yang mungkin berlaku, apakah penyakit yang uh, ber, uh, yang pesakit alami sepanjang berhadapan dengan banjir sebab ada banyak penyakit yang mungkin boleh ter, uh, terjadi penyakit bawaan air. Hmm. Uh, kita belum cakap lagi pasal COVID dan sebagainya. So penting untuk mereka dapatkan. Um uh ubat dalam kadar segera. Kalau ada preskripsi sangat membantu sebenarnya. Saya rasa setakat ini tak ada lagi farmasis ataupun pegawai farmasi yang akan tolak preskripsi yang yang mungkin bukan daripada tempat mereka sebab just nak nak mudahkan pesakit kita akan bekalkan ubat tu walaupun preskripsi tu daripada tempat lain. Hmm. Okey. Lepas tu penting juga untuk pesakit-pesakit ni selepas pada waktu banjir contohnya uh, dah selesai kalau ubat-ubat anda tu sebenarnya kita risaukan ataupun ragu-ragu tercemar dengan air masih boleh buat penggantian. Okay. Sar saranan saya untuk berkunjung ke klinik kesihatan yang berdekatan ataupun ubat-ubat yang ada tempoh penstoran yang spesifik contohnya macam kita punya insulin kan hmm. dia perlu penyimpanan di dalam um, peti ais dalam waktu banjir kadang-kadang berlakunya um, terputus bekalan elektrik dan mungkin uh, insulin itu tidak disimpan dengan baik terkena air tak duduk dalam peti sejuk kalau anda ragu-ragu tak ada masalah sebenarnya berkunjung ke pihak farmasi untuk dapatkan ubat sekiranya um, mungkin jauh klinik kesihatan sebagai contoh anda boleh berkunjung juga kepada um, ke farmasi komuniti hmm. untuk dapatkan maklumat lanjut dan nasihat apa yang kita boleh buat untuk memastikan pesakit ada ubatannya berterusan hmm. Untuk penggantian ubat itu, apa proses yang perlu dilaksanakan? Untuk apa? Untuk penggantian ubat. Penggantian ubat. Hmm. Okey, baik. Uh, dengan preskripsi yang ada, hmm. dengan preskripsi yang ada pesakit hanya boleh berkunjung ke klinik kesihatan yang mereka selalu pergi hmm. yang itu lebih mudahlah hmm. dan mereka akan just ganti balik ubat yang yang telah mungkin dah telah luput ataupun telah rosak. Sebenarnya um, tak ada masalah. Mungkin uh, pembaziran ataupun musibah yang berlaku tu menyebabkan ubat tu terhilang dan sebagainya. Kita tak boleh nak kata awak tak ada ubat so awak tak payah makan. Tak boleh. Kita kena berikan ubat juga sebenarnya. Hmm. Yeah penting untuk ada continuation of medication hmm, perlu diusahakan lain penting ya. ada kesedaran dan juga ya, maklumat betul. berkenaan dengan cara untuk pengurusan ubat ini selepas banjir ya. um, siapa antara kategori-kategori pesakit yang paling orang kata mudah terkesan sekali apabila mereka, ketiadaan ubat mereka sewaktu ialah kadang-kadang banjir ini? Baik, selalunya okay, pesakit-pesakit secara amnya dekat di, di, di luar sana kita ada banyak kategori. Ada yang sihat walafiat yang boleh uh, bekerja, boleh boleh menghadapi banjir yang mungkin dengan kesukaran yang tidak tidak terlalu ekstrim. Contohnya mereka-mereka yang um, berumur uh, yang, yang sihat bekerja dan sebagainya lah. Tapi mereka-mereka yang mungkin lebih terjejas adalah mereka-mereka yang uh, mungkin terlantar warga emas yang mungkin ada masalah dari segi untuk memahami apa musibah yang terjadi sebenarnya mereka pun tak tahu mana saya nak pergi ambil ubat sebab ubat pun kadang-kadang bukan mereka yang uruskan diuruskan oleh keluarga dan keluarga kita fahamlah ketika itu mereka nak nak uruskan perkara-perkara yang mungkin lebih mustahak pada ketika itu. So ini golongan-golongan yang mungkin kita kena kenal pasti dan kita cuba bantu walaupun kita bukanlah ahli keluarga mereka kita bantu sama bantulah masa busi manjim tu. -hmm. hmm, hmm. hmm. Ya. Yeah. Um, betul tu sebab kadang-kadang pesakit ni kita tak boleh nak yeah. jangka kan. Yeah. Um, kadang-kadang mereka sendiri tak tak berapa mengetahui berkenaan situasi dan juga keadaan kesihatan mereka itu jadi kita perlu ambil maklumlah hmm. uh, sebagai keluarga. Okey, um, dokumen-dokumen uh, selain -dokumen pada preskripsi apa perkara yang perlu perlu disimpan di pesakit secara umum benda-benda yang tidak melibatkan ubatan mungkinlah kad pengenalan dan sebagainya itu memang wajiblah. Hmm. tapi kalau berkaitan dengan kesihatan dan sebagainya saya sarankan preskripsi nombor satu nombor dua adalah rekod-rekod ubat ataupun kad-kad appointment dan juga buku appointment itu sangat penting kalau mereka-mereka yang pernah berkunjung ke swasta ke uh, klinik ataupun hospital swasta mungkin mereka akan berikan X-ray dan sebagainya kalau katakan um, ada kemampuan selamatkan letakkan dalam bekas yang mungkin kalis air saya sebutkan tadi dan make sure dia boleh di dialihkan supaya mudah untuk kita transport kalau kena pergi pusat pemindahan pun kita masih boleh bawa benda-benda itu supaya kalau katakan Naudzubillah, berlaku masalah pesakit menjadi lebih teruk keadaan kesihatannya dihantar ke hospital, kita ada rujukan hmm. sebab pada ketika itu kalau pesakit masuk ke dalam hospital, kita sukar untuk berhubung dengan keluarga sebab okay. keluarga ialah hmm. tengah sibuk dengan banjir dan sebagainya, hmm. membersihkan rumah so mungkin kalau dengan adanya dokumen-dokumen seperti ini, ini amat-amat membantu mereka yang merawat pesakit tersebut hmm. satu lagi um, untuk dapatkan berikan maklumat kepada doktor itu lebih tepat ke dibaca betul. Kalau cakap mulut cakap, oh yeah, dia fikir macam di, ni. Kita pun tak berapa nak. Tak berapa nak, jelas yes, apa-apa lah, apa yeah. underlying cause kan. Betul. betul. Mulah ke yeah. apa baca semua doktor sesama doktor dia ada terma-terma yeah. dia lah. Kalau ahli <laughs> keluarga dengan doktor itu ah nanti dia tidak bercerita bukan faham. situasi susah sikit untuk doktor yeah. yang yang ingin merawat pesakit tu kadang-kadang bukan doktor yang sama betul. ataupun jururawat yang sama jadi pentinglah supaya dokumen-dokumen dinyatakan oleh a uh, MC ambas ketika tadi. Okey, uh, sikit nasihat juga pesanan untuk penonton luasannya dalamilah menjaga kesihatan maka sewaktu keadaan Nasihat saya buat persediaan awal pastikan anda tahu bila masa musim banjir dan bila masa yang anda paling optimum untuk anda mulakan buat persediaan sama ada melibatkan ubatan ataupun tidak persediaan harus dilakukan awal dan sekiranya anda dipindahkan ke pusat pemindahan banjir dan sebagainya anda harus makan ubat seperti biasa dan kalau boleh jangan kongsi ubatan anda dengan orang lain sebab kita risaukan simptom mungkin sama tetapi underlying cause ataupun benda yang menyebabkan simptom tu mungkin berbeza okey dan sekiranya anda ragu-ragu ubat tu telah tercemar rosak hilang anda haruslah berjumpa dengan mereka yang berwajib klinik kesihatan hospital dan sebagainya untuk dapatkan bekalan susulan ubatan dan sekiranya anda tak tahu apa nak buat ataupun sama ada musim banjir ataupun selepas musim banjir ke anda nak tanya apa-apa berkaitan dengan ubat-ubatan anda boleh um, telefon uh, pusat panggilan farmasi kebangsaan uh, pusat panggilan farmasi kebangsaan pada talian uh, 1800 886722 saya ulang 1800 88 6722 daripada hari Isnin sampai hari Jumaat daripada 8 pagi sampai 5 petang insyaallah akan ada pegawai farmasi yang akan cuba bantu anda menjawab persoalan berkaitan dengan ubatan Hmm okey baik rekaz kepada terima kasih kepada Encik Amakham selaku pegawai farmasi Hospital Kuala Lumpur bersama dengan kami di studio pada pagi ini untuk berkongsi cara mengurus ubat ketika menghadapi panjer. Semoga dapat memberikan satu kesedaran untuk anda semua supaya lebih cakna untuk menjaga dokumen-dokumen preskripsi doktor dan juga ubat-ubatan anda sekiranya kau kawasan anda berisiko dinaiki air. Kita nak berhenti seketika kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana.